Bunga-bunga matahari anggun mekar di taman sari. Hari ini Abang bukan nak menyanyi. Hai adik-adik, apa khabar semua? Bertemu lagi dengan Abang Azizul dalam rancangan Via Counselor, semestinya info counseling terbaik, sehat dan bermanfaat. Hari ini Abang nak kongsikan tentang tips belajar hebat menghadapi peperiksaan. Apakah tips itu? Tips itu yang pertama ialah kemahiran mengurus belajar. Apakah kemahiran mengurus belajar? Pertama sekali, adik-adik mesti tahu mengurus jadual belajar sendiri di rumah dan di sekolah. Tahu bagaimana nak mengurus waktu 60 hari menjelang peperiksaan. Nantikan Abang dalam program misi 60 hari menjelang peperiksaan SPM. Okey. Dan yang kedua, apabila 30 hari menjelang peperiksaan SPM, ISTPM ataupun apa juga peperiksaan, adik mempunyai jadual peribadi sendiri dan sehinggalah seminggu dan sehari menjelang peperiksaan. Apakah tips-tips itu penting? Sangat penting. Kemahiran mengurus ini dapat meningkatkan keupayaan prestasi adik mencapai kejayaan dalam peperiksaan. Yang kedua, kemudahan fasiliti prasarana belajar. Apa dia prasarana dan fasiliti belajar? Meja yang sesuai. Tengoklah, kalau meja tak ada, guna meja makan. Apa yang ada sahaja di rumah boleh digunakan. Yang kedua, lokasi tempat belajar kat mana. Ada yang tak selesa belajar di luar, di hadapan TV. Mungkin kat dalam bilik atau di ruang makan di tengah. Yang mana tempat itu tidak ada gangguan. Barulah adik tenang, study dengan selesa dan seronok. Dan yang ketiga ialah, apa lagi yang ketiga ya? Yang ketiga ialah ketahanan mental dan emosi. Budak-budak sekarang kata, adik-adik sekarang kata, mental jangan koyak, bro. Mental kena kuat. Apa pun orang kata, you tak pandai, ambil cabaran jadi pandai. You lemah, saya akan sungguh-sungguh cikgu dan pastikan kejayaan milik saya. Sentiasa bersemangat dan emosi sentiasa cool. Jangan sensitif sangat. Cikgu dalam kelas marah sikit, merajuk. Tetapi ambil itu sebagai satu kekuatan. Tunjukkan kepada cikgu, tunjukkan kepada ibu bapa, tunjukkan kepada kawan-kawan bahawa adik boleh berjaya dalam peperiksaan SPM, STPM nanti. InsyaAllah, Abang doakan untuk adik. Seterusnya adik-adik, apa lagi? Iaitu pengurusan. Apa dia pengurusan? Ketahanan jasmani dan rohani. Apa dia jasmani? Kesihatan akan dijaga. Mesti kena jaga. Pastikan ambil makanan yang seimbang. Apa dia makanan seimbang? Minum banyak air, susu, bijirin, buah-buahan. Jangan lupa protein. Apa lagi? Rohani ni penting. Makanan rohani. Doa, solat, mengaji, minta pada Allah supaya adik berjaya. Minta ibu doakan supaya restu ibu ini boleh merangsang lagi adik lebih berjaya dengan bantuan Allah SWT. Okey, seterusnya apa lagi adik-adik? Selain daripada perkara-perkara itu, dan yang tak lupa ialah support sistem belajar kita. Siapa dia support sistem belajar kita ni? Ataupun kita katakan sokongan belajar kita ni? Iaitu yang pertama sekali, of course, guru-guru. Dengan guru-guru, kalau boleh ketika ini adik-adik, buatlah satu perbincangan ataupun cikgu, saya tak faham, boleh tak bantu saya? Cikgu mana yang akan tolak? Tak akan tolak, dia akan bantu adik hingga berjaya. Ibu bapa mana yang tak sayang anak? Mesti ibu bapa sayang anak, betul tak? Jadi sayangi ibu bapa, adik akan dapat di mana ibu bapa akan menyayangi semula adik dan mendoakan kejayaan adik. Perlu ke keluarga? Perlu. Sebab dalam keluarga kita ada kakak abang yang berjaya, akan merangsang, memotivasikan adik untuk belajar dan berjaya seperti mereka. Akhir kata adik-adik, amalkanlah tips yang abang kongsikan tadi dan jangan lupa mohon restu daripada ibu bapa dan guru sepanjang masa. Abang doakan adik-adik mencapai kejayaan dengan hebat pada masa depan dan seterusnya mencapai keputusan cemerlang dalam peperiksaan yang bakal dihadapi. Sesungguhnya kejayaan adalah milik adik.